cancha wae kata yang begitu tu. Apa yang kah? Hai ro, ustra huni una yang nak itu. Mus una itu dah yus. Sama dia ni, at tiri sama tiri. Ni pagi dia bosan je tiada. Kami sya desrete kangana yubu bok. Kami sya potar rete kangana. Yubu bok. Bukan si mawak sama aku kus sama rontok agak. Nenek rahu ni berapa? Nanti nak hujung mak pun, nanti tunggu eh, ni kan nongyam. Nanti nak buka tina saya pun, oh, nanti nak suruh kita. Nek sunyi, mana sunyi? Masa askar ini, kemarin buat kan sama yang tu jalan. Ramadan kita kaji di kampung beraya tak kau naik. Ramadan kita kau naik, kau rumah kau.